Kita pula nervous tak? Yeah. I is scared too. Ni uncle excited. Excited gila. Uncle excited, korang tak excited pun. Kenapa? Apa dia? Cerita apa? That one is birthday party. Birthday party sini? Haa. Isyan nak buat birthday party sini ya? Habislah Baba. Now dekat Super Park. Okay, kita nak masuk. Budak-budak excited dah masuk dulu. Eh, diorang dah tinggal ke kita, Baba. Diorang dekat sana dah. Oh, mana diorang? Mana? Let's go! Okay, nah, sini lah kereta tu. Kita naik car. Tiba excited. Haa. Slide ni lah. Kita naik slide. Jom. Eh, penat dah tu. Dahlah kecil kau ni. Isyam main belah sini. Isyam main sana. Sorang satu je. Isyam main sana. Okay, go Imei. 1, 2, 3. Okay. Laju. Okay, Imei pula. Go. Okay, 1, 2, 3. Sorang-sorang ya. Ishan, Adi tak tahu atas pergi mana, sayang turun sini je. Eh, bila awak turun? Daddy? Okay, go again. Okay, nak gesok? Okay, Imei sit this one. Abang sit depan. Adik sit belakang. Okay, ke belakang? No, okay. Dia nak try. Okay. Isyan ke depan, pedal depan. Okay, then nak break ke belakang. Okay. Yes, clever. Kau nak break tau. Okay, Imei. Imei try pedal ke depan. Okay. Jalan. Okay, jalan. Abang ke depan, abang. Okay, ha. Imei nak break ke belakang. Dari tengah ke tepi. Atau kena naik sampai atas tu. 1, 2, 3. Okay, dia nak juga. Dukung. Pergi ngaka, ngaka tak apa. Hah? Baru nak lagak. Benar.
Eh, kurang ajar lah budak ni. Naik tangga pun pernah. Weh, kena tinggal weh. Tengok ha ha tu tu. Wow, wow. Run, Michelle, run, run. Aku nanti dah semput. Member, elok. Nak, nak, nak. Pandai. Alah. Yeay, 200. Mana pula? Kau melampau. Melampau budak ni. Buatnya. Okay, dah naik swing, Shai. Tu sana. Nah, tu. Masih tak? Hai. Alamak. Eh, sini lah. Eh, Shai. Mana boleh main tipu? Mana boleh main tipu? Okay, boleh. Alah, kejap, kejap, kejap. Kejap, kejap. Kejap, kejap. Ebi, Ebi sekali ni lah, budak dah dua. Ishan lagi sekali je. Bagi anti dulu, Ishan tunggu. Ambil MC, dia kena separuh hari dia berlakon dengan set perut. Cik, oh, sakit perut datang. Lepas tu Isha pegang. Mati tadi Isha. Kita tadi pasal ni. Hey. Isha turun slide. Isha win. Here, here, here. You have to go here dulu. Isha sini, sini saya. Sini, right, right. Okay, right. Okay, terus. Terus, terus, go. Okay, go. And then you go straight. Straight turun bawah, kiri, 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 saya kiri. Okay, turun bawah. Yo.
Careful, tunggu aunty, tunggu aunty. Tunggu aunty Aifah orang ini. Tunggu, tunggu, tunggu aunty Aifah. Cik Ayu ni naik balik lah. Cik Ayu ni! Bengong macam ni. Like and share. Yay! Bye. Love macam mundik. Okay, bye.